Berapa minit lagi? Lagi 2 minit. Cepat. Pasal aku brush. Aduh. Kau ni kenapa? Brush. Kau kabut. Hai. Okey. Tinggal maskara je. Nanti aku maskara. Itulah, tadi tak nak makeup. Bawa nak makeup. Kau ni kenapa? Terjatuh je barang. Nervous. Bila aku nervous, pasal kita nak buat presentation kat VIP kan. Bila aku nervous, aku berpeluh. Kan dah berterabur semua. Dalam bilik aircon pun boleh berpeluh ke? Tak kira. Bila aku nervous, aku berpeluh. Tengok cantik Pams. Kau tengok. Nun. Menitik-nitik air, Nun. Sabar, aku ambil gambar Aldi. Jom. Okay, dah, cepat. Kadang-kadang tubuh kita boleh berikan isyarat yang pelik, tapi sebenarnya ada maksud yang lebih besar. Contohnya, bila tengah gemuruh, rasa berdebar, tiba-tiba berpeluh. Apa puncanya? Betulkah orang badan besar saja yang berpeluh? Ayuh kita sama-sama kupas topik ini agar kita lebih sedar dan dapat mengesan isyarat yang cuba disampaikan tubuh kita. Semuanya dalam Sembang Sihat. Zuhairi, baru touch up makeup. Kesian makeup artis. Dah berpeluh lagi. Itulah, darah gemuruh. Gemuruh dah berapa episod ni? Darah gemuruh duduk sebelah awak. Gitu. Inilah lampu panas sangat. Putera lilin rupanya. Macam-macam lah awak ni. Tapi saya pun pernah alami masalah peluh, terutama pada tangan saya ni. Tangan saya cepat berpeluh kalau dulu masa duduk peperiksaan kan. Saya nak kenalah kat tangan pula tisu atau pakaian baru boleh sambung peperiksaan. Saya pula akhir-akhir ni cepat betul berpeluh tau. Satu badan. Kadang-kadang bila waktu malam habis kuyup satu katil. Fikirkan banjir. Lupanya saya ni berpeluh. Okey, dan hari ini untuk bincangkannya, inilah Dr. Ali Sabrina bersama selebriti undangan Fadli Abdullah dan juga Asnina Daud. Selamat datang ke Sembang Sihat. Selamat datang. Terima kasih. Dan apa kata kita lihat gambar berikut ni untuk anda tafsirkan atau dekod gejala apa yang hendak ditonjolkan dalam gambar ni. Seorang lelaki rasa malu untuk berdepan dengan orang kerana kuat berpeluh. Selalu memilih pakaian yang salah dan akan rasa menyesal bila tanda peluh mula menunjuk di baju. Ini masalah besar ni, doktor. Sebab kalau kita tengok daripada gambar dia, badan dia taklah sebesar saya. Kan? Tapi kalau macam saya ni memang saya kuat berpeluh. Tapi yang dalam gambar ni taklah sebesar saya. Tapi berpeluh dia dah tahap kronik ni. Jadi mungkin doktor ni bukannya peluh biasa ni saya rasa. Betul. Saya lihat dia tutup muka tu malu tak berdepan dengan orang. Kesian juga macam itu. Jadi adakah dia agaknya dia berpeluh ketika dia berasa gemuruh? Mungkin Dr. Eli boleh jelaskan apa sebenarnya yang gejala yang dihadapi ni? Kita tahu kan, kita semua berpeluh. Tapi orang ni macam dia berpeluh di luar kawalan. Nak boleh kontrol. Jadi keadaan ni di mana anda berpeluh secara berlebihan adalah dipanggil satu keadaan hyperhidrosis. Hidrosis. Berpeluh tu penting kerana ia adalah satu mekanisme di mana badan kita untuk mengawal suhu badan kita untuk menurunkan badan kita bila kita panas lepas bersenam ke apa. Tapi ada orang tu mekanisme ni terlalu aktif. Saya tengok dia dalam gambar ni bukannya dekat gym exercise ke apa. Tapi walaupun dia diri begitu, peluh dah banyak. Kawan saya ni dia suka berpeluh-peluh pada tempat-tempat bahagian-bahagian yang tertentu saja. Mungkin dia peluh tempat ketiak dia je. Atau mungkin dia perlu tempat leher dia saja. Apabila kita berpeluh tu ia adalah satu respon ataupun tindakan yang terjadi disebabkan kerana otak kita ni dia menerima signal atau tanda daripada badan kita. Jadi apabila otak kita rasa di sekarang badan panas disebabkan kita bersenam ke ataupun keadaan di luar tu panas. Jadi otak kita berikan signal kepada kelenjar peluh yang ada di permukaan badan. Jadi kelenjar peluh kita ni ada dua jenis. Satu ekrine, satu apokrine. Kelenjar ekrine ni selalu dapati di seluruh tubuh, terutama pada tapak tangan, tapak kaki dan dahi kita. Jadi di situ peluhnya yang keluar selalunya lebih cair, lebih jernih, tak pekat sangat. Tapi yang lagi satu kelenjar apokrine selalunya di mana?
ketiak dan kelengkang. Kat sini peluh dia lebih pekat, sering terkait dengan tekanan dan menyebabkan bau badan yang kurang enak. Jadi ada juga yang berpeluh di bahagian hidung dan di atas bibir. Saya pernah jumpa seseorang sebegitu. Jadi ini selalu kawasan muka yang mempunyai kelenjar ekrine lah, dan ada yang mempunyai hyperhidrosis yang meliputi kelenjar ekrine di muka, dinamakan craniofacial hyperhidrosis. Jadi kalau dia berpeluh dekat bibir, kat hidung, kat muka saja. Saya ada satu soalan, doktor. Saya rasakan yang saya berpeluh di bahagian ketiak. Jadi macam saya nak tahu, adakah masalah emosi ataupun psikologi ni boleh menyumbang kepada pengaliran peluh yang berlebihan? Memang. Tekanan, emosi ataupun masalah psikologikal juga boleh menyebabkan kepada peluh yang berlebihan. Dan ada yang mendapatinya di bahagian apocrine gland di ketiak, dan juga di tempat lain. Okey, dan ini adalah disebabkan kerana kelenjar peluh kita bukan saja dia bertindak disebabkan respon atau signal daripada otak kita. Dia juga respon kepada emosi, kadang-kadang juga kepada hormon. Dan satu lagi faktor ialah apabila badan kita bersedia untuk bertindak balas, fight or flight response. Ketakutan itu. Itu kalau kita takut, kalau kita nervous, kalau kita runsing ke, dia boleh menyebabkan peluh yang berlebihan. Peluh haba keluar untuk sejukkan badan. Dan peluh emosi keluar di tapak tangan, tapak kaki dan juga di ketiak. Saya ni, bila cold pun saya sweat. Jadi adakah ini masalah untuk orang yang badan besar macam saya? Semua orang berpeluh. Ia dikawal oleh sistem kita. Bukan pasal saiz badan. Bukan, Bukan. Tapi apa yang terjadi untuk mereka yang berbadan besar, jadi kita akan dapati bahawa untuk heat regulation ni, ia memerlukan keluaran peluh yang lebih. Kerana apabila tengok orang yang besar atau BMI yang tinggi kan, kalau kita lihat lapisan lemaknya kan lebih kan. Jadi dia haba dalam badan, dalam tubuh ni tak dapat keluar. Disebabkan itu, otak kita akan berikan signal supaya kelenjar peluh kita mengeluarkan lebih peluh untuk mengurangkan haba dalam badan, internal temperature. Okey. Secara am kita pasti terfikir sebab-sebab masalah ini kan. Mungkin ada kaitan dengan kebersihan diri atau personal hygiene tak, Doktor? Kalau kita lihat kepada peluh kita tu, peluh kita tak kotor. Peluh kita tu terdiri daripada air, garam, mineral. Tapi masalahnya dia ada kaitan secara tidak langsung dengan kebersihan diri. Kerana apabila keluar kepada kulit kita ni, kulit kita ada kuman bakteria. Bayangkan kalau dia keluar kat tempat pelipat-pelipat badan yang tertutup, yang terkempam seperti ketiak dengan kelengkang. Jadi bila peluh tu keluar, mula-mula dia tak ada bau. Tapi bila dah berkait dengan bakteria, kuman ni semua, maka ada bau yang kurang senang yang keluar. Kita telah pun faham kenapa dan bagaimana kita berpeluh. Tapi adakah kita harus beri lebih perhatian sekiranya seseorang itu berpeluh secara berlebihan hingga menjejas gaya hidup harian? Ya, sebentar nanti kita akan bersama seorang pesakit palmar hyperhidrosis yang menyebabkannya kurang yakin dalam melaksanakan kerjayanya. Semuanya dalam Sembang Sihat. Bila keluar rumah, benda ni mesti nak kena ada dalam beg. Kalau tak habislah nanti tangan melekit-lekit sebab peluh. Malu tau kalau orang tahu nanti. Nama saya Syahira. Masalah saya ialah tangan yang kerap berpeluh. Saya rasa pada umur saya 14 tahun, saya dah perasan yang tangan saya ni selalu basah. Bukan selalulah tapi kerap berpeluh. Saya fikir isu saya ni normal, tapi saya ada terbaca artikel yang ada orang yang pergi mendapatkan rawatan didiagnos sebagai hyperhidrosis. Saya tak pasti apa yang puncanya, tapi saya tahu kalau waktu saya stres atau saya nervous, kadang-kadang tangan saya tu react dulu. Jadi saya without knowingly nanti kadang saya macam lap kat badan tepi.
Saya kerja sebagai events manager, jadi kadang-kadang saya akan keluar jumpa klien. Dan waktu saya jumpa klien tu, sebab kita bersalaman, itu yang buat saya segan. Sebab kadang-kadang kalau tangan saya basah, saya bersalaman dengan mereka, nanti mereka fikir yang saya keluar dari toilet, tak lap tangan saya. Dan itu yang buat saya macam kadang-kadang keyakinan diri tu macam low sikit. Bila tangan saya berpeluh, kalau saya tak lap tangan saya dekat baju, saya pakai hand spray wash ataupun saya pakai hand sanitizer. Pasal hand sanitizer lepas pakai nanti tangan akan kering dengan cepat. Saya terima keadaan yang tangan saya basah ni dengan hati yang terbuka. Ia tidak menjejaskan saya untuk belajar bermain drum. Ini hobi yang saya baru berminat bermain. Walaupun saya main drum dalam masa 1 jam pegang drumstick, ia tidak menjadi halangan untuk saya cuba benda baru. Nasihat saya kepada penonton yang menghadapi masalah serupa, mungkin anda boleh membaca lebih tentang kondisi ini atau membuat research sendiri. Tapi jika masalah ini berterusan, mungkin boleh mendapatkan bantuan daripada pakar. Dr. Ellie, ada tak rawatan yang boleh membantu mengurangkan atau mengawal peluh ni? Ada. Rawatan itu bergantung kepada tahap masalah berpeluh. Okey, pada tahap pertama untuk masalah yang tak begitu serius, okey, kita boleh gunakan bahan topikal bahan sapuan seperti antiperspiran lah. Kedua, kita juga boleh menggunakan satu kaedah yang dinamakan iontophoresis, di mana tapak kaki atau tapak tangan kan direndamkan dalam air yang mengandungi arus elektrik yang rendah. Okey, jadi itu dapat mengurangkan aktiviti kelenjar peluh atau sweat glands kita lah. Ketiga, kita boleh menjalani suntikan botox. Dapat mengurangkan keadaan berpeluh. Tapi sakit ya. Ada yang menggunakan ubat oral, ubat makan untuk mengurangkan masalah berpeluh ni. Dan akhirnya untuk tahap yang begitu serius, apa yang buat seseorang tu menjalani suatu operasi di mana dia akan memotong atau menghadkan sistem saraf yang memberi signal kepada kelenjar peluh tu ya. Jadi ini dinamakan ETS ataupun endoscopic thoracic sympathectomy. Okey doktor, bagaimana pula kanak-kanak di sekolah? Mereka ni aktif di sekolah. Jadi kalau mereka berpeluh, satu kelas berbau. Adakah mereka boleh menjalani rawatan sedemikian? Kalau kita lihat kepada kanak-kanak, kita harus semaklah kenapa bau dia macam begitu. Kadang-kadang kanak-kanak tu aktif. Sebelum masuk ke kelas, dia pergi kejar-kejar, main kejar-kejar. Jadi masuk kelas, mana ada tukar baju. Terus masuk, kesian Cikgu Asnida. Jadi masalahnya saya rasa itu bukan disebabkan kelenjar peluh yang terlalu aktif. Mungkin disebabkan kerana mereka sepatutnya pakai baju yang serap peluh. Ataupun kena tukar baju, kena lap dengan tuala. Jadi itu bukan masalah yang menyebabkan masalah komplikasi lah. Sebab saya ada anak 3 kan. Jadi bila patut kita berikan perhatian untuk kanak-kanak kalau ia satu masalah atau tidak? Jika peluh yang berlebihan itu mempunyai masalah kepada fungsi. Fungsi macam budak tu kan tak boleh bersukan disebabkan peluh tu. Peluh teruk sampai nak pegang apa-apa pun lepas. Ataupun ia mempunyai komplikasi di mana ia menyebabkan bau yang kurang baik atau kurang sedap ataupun ia menyebabkan dehydration, dia sering kering, lemah. Jadi kalau ada komplikasi seperti ini harus cuba dapatkan rawatan. Kerana ia ada komplikasi, dia ada masalah pada fungsi anak. Okey, ada juga peluh yang datangnya secara tiba-tiba dan sejuk pula. Betul tak doktor? Betul. Kalau kita ada peluh berlebihan, peluh yang dikatakan hot sweat,
atau peluh panas ia boleh dirawat dengan antiperspirant, iontophoresis. Tetapi kalau peluh sejuk dia mungkin adalah tanda amaran kepada sesuatu komplikasi yang lebih serius. Jadi kalau peluh sejuk selalunya dia terjadi bila ada penyakit macam dalam kencing manis penyakit kencing manis kita ada paras gula yang terlalu rendah. Itu boleh menyebabkan peluh sejuk atau ia juga boleh terjadi dalam serangan jantung. Jadi bila untuk kita dapatkan rawatan apabila peluh sejuk ni? Kalau ada peluh sejuk dan ia berkaitan dengan kesukaran pernafasan, tak boleh nafas ataupun ada hypoglycemia di mana kadar gula rendah ataupun mempunyai demam yang berulang-ulang. Yang ini perlu dapatkan rawatan dengan segera. Kita dah tahu cold sweat terjadi bila saraf simpatetik aktif dan bukan kerana haba. Tapi apa sebenarnya yang berlaku di kulit kita? Kalau nak tahu, apa kata kita ke sana? Okey, boleh. Mari kita ke sana. Okey doktor, jadi bagaimana saraf ni boleh buat peluh tu tiba-tiba keluar? Kalau kita lihat jug ni macam badan kita. Umpama badan kita lepas kita exercise lepas bersenam panas kan? Panas. Jadi kan kalau katakan badan kita panas, ia akan memberi signal kepada otak kita. Jadi apabila otak kita mendapati bahawa haba dalam badan kita tu tinggi, dia akan juga memberi satu signal kepada sistem saraf, daripada otak pergi sistem saraf dan akan pergi ke kelenjar peluh kita di permukaan kulit kita. Okey, dan apa yang terjadi ialah jadi kalau kita lihat kan Beruap ada beruap tu kan. Okey, jadi ni terjadi apabila kelenjar peluh di badan kita ni mengeluarkan peluh lah. Dan peluh ini akan mengurangkan suhu badan kita. Sekarang kita dah tahu macam mana peluh terhasil daripada badan kita. Jadi selepas rehat nanti, kita akan saksikan pula bagaimana Fadli mengatasi masalah peluhnya. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Hari ni, I want to share dengan you guys semua macam mana kita boleh kontrol peluh kita. Walaupun kita akan berpeluh, tapi kita minimize sikit damage control. Tip nombor 1, jangan lupa kita pakai deodorant. Biar banyak peluh, jangan bau telur. Tip nombor 2, baju tebal-tebal macam gini? No. Kita pakai baju yang tipis-tipis. Kalau boleh, kita pakai baju yang dry fit macam ni. Ataupun yang macam ni. Barulah kita sentiasa rasa sejuk. Tip nombor 3. Kita pastikan yang kita ada tuala. Kita boleh lap peluh kita. Kalau tak cukup lagi, kita gunakan portable fan. Asyik. Tak cukup besar, ada yang kecil lagi dia pakai. Kita baru saja lihat tugasan yang dilaksanakan oleh Fadli tentang bagaimana dia menguruskan masalah peluhnya. Jadi yang penting deodorant. Kedua, pemilihan pakaian yang bernafas. Tuala muka. Dan juga penjagaan kebersihan. Dan ini adalah semua langkah-langkah praktikal untuk menguruskan peluh harian. Yang paling penting, pastikan kekalkan tahap hidrasi dalam badan. Kalau kita berpeluh banyak ni, bermakna banyak air keluar, itu bermakna kita pun kering kan. Kalau kita kurang air kan, badan suka nak sejukkan diri dan kita boleh dapat heat stroke ataupun heat exhaustion. Itu risiko akan meningkat. Dan air kencing juga boleh memberi signal sama ada tahap hidrasi dalam badan kita cukup. Jadi sekarang kita nak uji pengetahuan anda. Di sini anda dapati ada 5 botol yang mengandungi air kencing yang berlainan warna. Jadi kan penting tahu kalau kita nak tahu makna warna air kencing kita kerana ia menentukan tahap hidrasi dalam badan kita. Jadi sekarang saya ingin anda dengan pasangan anda untuk mengaturkan botol ini mengikut nombor di sini. Yang nombor 1 ni adalah untuk tahap yang paling sihat, mempunyai hidrasi yang paling baik. Dan nombor 5 yang paling tidak sihat dengan tahap hidrasi yang paling kurang. Okey? Boleh tak? Boleh. Sedia? 3, 2, 1, mula. Silakan. Ni paling sihat. Paling sihat ni. Sihat. Boleh. Mentally sihat. Dah.
Ni. Cepat. Nak menang tak? Okey. Ini mesti kurang hidrasi. Kurang hidrasi. Okey dah. Boleh. Walaupun nampak kurang teliti, tapi nampak dua-dua betul. Okey, kalau kita lihat pada yang nombor 1 ni, ini ada level hidrasi yang paling baik. Kalau kita lihat pada warna kencing dia jernih. Jernih, dan yang penting juga dipastikan dia tidak cloudy. Tak cloudy, okey. Kalau cloudy tu maknanya apa? Okey, kalau cloudy mungkin masalah lain, mungkin jangkitan kuman ke, urine infection. Dan yang ini anda dapatikan ni yang paling yang tidak sihat. Tengok warna lain macam. Bukan saja level hidrasinya paling teruk, okey, tapi kadang-kadang kita khawatirkan sama ada ia adalah signal badan kita tak sihat. Ada orang punya masalah liver kan, ada masalah macam gini, okey. Yang kedua ni adalah tahap di mana mungkin dia kurang minum air. Untuk hari tu lah. Kurang minum air untuk hari tu. Yang ketiga dan keempat ni pun lagi teruk lah. Jadi itu ya, kita dah faham masalah peluh secara tak langsung berkaitan dengan hidrasi dalam tubuh. Dan kita boleh menjadi lebih peka dengan melihat saja warna air kencing. Jadi ingat, minum air banyak-banyak sampai warna begini. Okey, saya percaya Dr. Ellie ada rumusan untuk kita semua. Apa kata kita kembali ke ruang sembang di sana? Mari, ayo. Masalah peluh ialah satu isu kesihatan yang masih kurang dibincangkan secara terbuka. Mungkin atas sebab-sebab seperti kurang kesedaran dan ramai yang fikir masalah peluh ni perkara biasa kerana cuaca kita yang memang panas dan lembap. Betul. Dan banyak yang kita sudah bincangkan tadi. Jadi boleh Dr. Ellie rumuskan tak beberapa perkara penting yang harus kita ingat dan ambil berat? Okey. Pertama, kelenjar peluh berfungsi untuk kawal suhu dan respon saraf. Peluh panas terjadi kerana suhu badan naik. Peluh sejuk terjadi kerana stres dan emosi. Peluh tak kotor. Pengurusan penting untuk keselesaan dan kesihatan. Jadi, jika kita tahu sesiapa yang ada tanda-tanda yang dibincangkan di sini, sila kongsikan kepada mereka supaya mereka dapat lebih tahu dan sedar. Dan saya harap perkongsian dan paparan dalam episod ini memberi impak dan tambah nilai pengetahuan masyarakat kita. Terima kasih Dr. Ellie Sabrina kerana mencurahkan ilmu kepada kita semua. Dan terima kasih juga tetamu yang aktif berkongsi dan tanya soalan sampai pada peluh mereka ni kan untuk kayakan lagi perbincangan kita. Akidah Daud dan Fadli Abdullah. Terima kasih. Terima kasih. Dan sehingga kita berjumpa lagi dalam episod seterusnya dengan topik-topik kesihatan yang bakal membuka mata dan minda kita. Jumpa lagi minggu hadapan dalam Sembang Sihat.